Oke. Tak ada, macam okey je. Tak ada. Ha? Dah 20 orang dah lepas. Allah Allah. Oh. Oh. Jangan ngecat ya. Hui. Pegang kabel. Pegang tadi kan. Okey je. Okey je. Kayu. Kayu. Laju sikit eh. Pegang tu. Kali kedua ke apa dia? Kali kedua. Dah. Bukan tu lah, bukan tadi. Zambi belum lagi, Zambi belum lagi. Duduk ya? Lapor. Saya. Laporan, laporan. Saya dah turun. Bau fine. Laporan, sampai 15 saat pun. Sorong ni, sorong ni. Okay, dah. Saya? Ha? Laporan, laporan. Oh, lapor? Ha. Saya? Saya Syah! Yeah. Asal KL! Berat 86! Oh. Takut! Come on, come on! Syah, duduk dah. Duduk. Bismillah. Bismillah, subhanallah. Tali, ah okey. Tali batal, Eh? Zikir. Aduh. Tali balik. Jangan pejabat Syah. Syah rasa ready. Jangan pejabat Syah.